Isu dadah, 2,000 murid sekolah di seluruh negara terlibat dengan penagihan dadah. Sementara itu, pelajar Institut Pengajian Tinggi Swasta IPTS sering terjebak isu penyalahgunaan dadah, terutama dadah jenis sintetik. Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Nur Jazlan Mohamad berkata, murid sekolah dan pelajar IPTS sering menjadi sasaran pengedar dadah. Penggunaan dadah jenis sintetik seperti ekstasi dan pil kuda semakin berleluasa di kalangan penuntut IPTS untuk berhibur dan selain untuk prestasi pembelajaran, terutama ketika musim peperiksaan. Sebab mereka mempunyai wang yang lebih, mereka mampu untuk membeli dadah yang lebih mahal. Dadah apa sintetik ni, mereka mampu untuk beli dadah sebut kerana mereka ada wang. Jadi bila mereka dibekalkan dengan wang yang lebih, maka mereka menjadi tumpuan kepada pengedar dadah untuk masuk ke IPTS. Trend tersebut dilihat amat membimbangkan dan usaha untuk menangani perkara tersebut perlu dipertingkat bagi mengelakkan bertambah parah. Datuk Nur Jazlan yang juga yang dipertua Persatuan Mencegah Dadah Malaysia, Pemadam, berkata demikian kepada media selepas melancarkan Kelab Mahasiswa Pemadam Kolej Antarabangsa Yayasan Melaka KAYM di Bukit Sebukur. Hadir sama Timbalan Yang Dipertua Pemadam Kebangsaan Datuk Muhammad Suhaimi Abdullah dan Ketua Pegawai Eksekutif KAYM Datuk Saroni Judi. KAYM merupakan IPTS pertama di negara ini yang menubuhkan kelab tersebut.